Okey, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita bertemu kembali bersama saya dengan Cikgu Riefa di sini. Okey, kali ini Cikgu nak kongsikan lagi bagaimana nak kira ataupun nak tukar abad kepada dekad. Matematik tahun 5, iaitu buku teksnya ialah muka surat 133 nombor 5. Okey, ada dua soalan kat situ berkenaan dengan tukar abad kepada dekad. Okey, jom kita buat sama-sama dengan saya. Okey, ini adalah soalan C, iaitu 9/10 abad tukarkan kepada dekad. Okey, soalan ini adalah bentuk pecahan wajar. Okey, macam mana kita nak buat? Senang sahaja. Kita kena ingat yang ini sahaja, iaitu satu abad ada 10 dekad. Soalan itu dia suruh tukarkan abad kepada dekad. Maksudnya daripada abad ini kita tukar kepada dekad. Okey, operasi yang perlu dibuat adalah operasi darab. Okey, saya tulis kat sini operasi darab. Jadi kita bolehlah jawab soalan C. Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, mula-mula kita tulis dulu macam ini. Lepas tu yang seterusnya adalah kita salin 9/10. Kita buat operasi darab. Darab berapa? Darab 10 dekad. Macam ni kita tulis macam ni. Dah siap macam ni, maksudnya kita boleh potong. Okey, potonglah kat situ. Sini 10 dengan 10 senang saja. Kalau nombor yang sama, atas nombor 10, bawah nombor 10, kita boleh potong. Sama senang je lah. Kita potong terus. 10 tu dalam sifir 10 adalah yang pertama. Dan 10 ini dalam sifir 10 pun adalah yang pertama. Kita tulis macam itu. Sekarang tinggallah 9 darab 1. 9 darab 1. 9. Per dengan berapa? Per 1. Ataupun bila per 1, yang spesialnya kalau per 1 ni kita boleh tulis 9 sahaja. 9 dekad. So, siap soalan C. Senang banget ini. Okey, jom kita tengok soalan D pula. Okey, ini soalan D. Soalan D bezanya sikit sahaja dengan soalan C. Soalan C adalah pecahan wajar. Yang ini adalah bentuk soalan nombor bercampur. Macam mana pula? Okey, kalau video sebelum ini saya buat kiranya adalah tukarkan ini kepada pecahan tak wajar. Okey, kali ni cikgu nak ajar awak cara satu kaedah lagi yang senang juga. Saya nak pisahkan nombor ini. Macam mana tu nak pisahkan? Okey, jom kita buat sama-sama. Okey, mula-mula kita tengok nombor 8 kan. Nombor 8 ni kita tuliskan nombor 8. 8 apa? Ni kita ambil 8 abad. Tulis 8 abad. Okey, sebab nak pisahkan, kita kena kurungkan dia lah. Kita pisahkan dia. Lepas tu kita tulis tanda tambah. Okey, tambah dengan berapa? Ni pasangan dia satu lagi kat sini. Kita tulis 1/5 abad. Okey, kurungkan dia. Nombor yang sama juga, cuma kita pisahkan dengan simbol tambah di sini. Okey, lepas tu nak buat apa? Lepas tu kita pun bolehlah tukar dia kepada dekad. Okey, jom kita tukarkan dia. Okey, 8. 8 tu kena darab lah kan. Nak tukar abad kepada dekad. 8 darab 10 dekad. Macam ini. Kita kurungkan dia. Okey, lepas tu ada tanda tambah. Kita tuliskan lagi. Lepas tu yang ini pula 1/5 abad. Salin 1/5 abad. Kita buat macam ni jugalah. Darab dengan 10 dekad. Okey, faham Lagi setakat ini senang je ni. Okey, kat sini kita nampak tak boleh potong kat sini. Betul tak? Kan boleh potong sebab dia ada pecahan tu. Okey, kita potong. 5 dengan 10 ada dalam sifir berapa? Sifir 5. Iaitu 5, 10. 5 tu yang pertama. 10 tu kita potong. 10 tu adalah yang kedua. Okey.
Okey, lepas tu kita darab atas. 1 darab 2, 2. 2 per berapa? 2 per 1. Okey, saya kata tadi, kalau per 1 dia special, kita tulis 2 sahaja. Okey, 2 apa kat situ? 2 dekad. Okey, yang ini kita tulis tambah. Okey, yang ini lupa nak selesaikan tadi. 8 darab 10 berapa? 8 darab 10 adalah 80 dekad. Okey, jadi nak buat apa ni? Kita tambahlah 80 tambah dengan 2 adalah 82 dekad. Itulah jawapannya. Okey, senang je kan? So, saya tulislah kat sini jawapannya adalah 82 dekad. Okey, jom kita pergi soalan seterusnya. Okey, ini soalan seterusnya. Soalan saya ambil pada muka surat 140 nombor 1. Okey, ada 2 lagi soalan kat sini yang melibatkan tukar abad kepada dekad. Cuma pada muka surat ini soalannya adalah berbentuk perpuluhan. Okey, jom senang saja. Jom kita buat sama-sama. Okey, kita buat yang pertama ini dulu. Okey, memula macam mana kita nak buat? Kita salin dulu soalan. Lepas tu kita tulis macam ini. 7/6. Kita guna operasi darab. Kenapa operasi darab ni? Daripada abad kita ke kanan. Kanan tu kan untuk operasi darab. Okey. So, darablah 10 dekad. Macam tu. Lepas tu, tak perlu buat bentuk lazim nak darab ni. Sebab ni adalah darab special. Kat sini kita boleh nampak ini darab special. Ada 10 dan ada perpuluhan. Maksudnya kita boleh gerakkan titik sahaja. Berapa kali nak gerak titik? Kita tengok 10 ada 1 kosong sahaja. Maksudnya gerak sekali sahaja. Ke mana? Tengok anak panah saya buat ni. Abad kepada dekad. Ke kanan. Okey, jom kita gerakkan titik itu. Siap. Sekarang ni adalah jawapannya 7. 6 salin. Lepas tu ni tanda anak panah ni untuk titik baru. Kosong. Tapi boleh ditulis macam ini sahaja kalau ada titik dan sifar. Okey, saya ulang ya. Kalau ada titik, sifar kat belakangnya itu, kita ambil nombor depan sahaja. Dah siap. Senang kan? Senang. Okey, bolehlah tulis sini 76 dekad. Okey, jom kita pergi soalan yang terakhir, iaitu soalan C. Okey, ini soalan J, iaitu perpuluhan juga macam tadi. Jom kita buat sama-sama. Okey, salin dulu 38/9. Lepas tu kita tulis darab. Darab berapa? Darab 10 dekad. Okey. Lepas itu nak buat apa? Kita gerakkan titik sahaja. Berapa kali? Sekali saja. Kenapa? Sebab dia darab 10. 10 itu ada 1 kosong. So kita gerakkan titik sekali saja ke kanan. Okey, lepas tu jawapan yang dapatnya adalah, kita salin dulu 3, 8, 9. Okey, anak panah ni adalah untuk titik baru. Lepas tu tak ada nombor kat belakang, kita letaklah sifar. Sebab dia titik sifar, tak ada nilai apa-apa, kita boleh tulis 389 sahaja. Jangan lupa tulis unit dia dekad. Senang sangat. Okey. So, settle soalan J. Okey, itu saja pembelajaran kita untuk hari ini. Semoga bermanfaat pada semua dan jangan lupa sharekan video cikgu ini kepada kawan-kawan semua. Okey, semoga dapat membantu anak-anak untuk menjawab soalan matematik, latihan matematik yang diberikan. Okey, itu saja. Jangan lupa yang terakhirnya ialah macam biasa, iaitu jangan lupa subscribe channel Cikgu Riefa. Okey, bye. Kita jumpa lagi. Okey, bye. Okey, itu saja pembelajaran hari ini. Semoga bermanfaat pada semua dan jangan lupa like, share dan komen. Serta jangan lupa subscribe channel Cikgu Riefa. Okey, bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Kita berjumpa lagi.